Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, kenapa? Boleh cakap dengan Cikgu Zudin ke ni? Cikgu Zudin, ha, aku tengah ada kerja ni. Siapa ni tiba-tiba call ni? Ha? Ha, dia macam ni Cikgu. Ha, saya daripada... Cepat sikit, aku cepat ni. Okey, saya daripada... Ha? Ha, nak beritahu ni yang bawa loan Cik Izudin tu tak lulus tu. Kenapa? Eh, aku buat loan tu. Eh, kenapa tak boleh? Ha, sebab tak lulus lah. Sebab dia punya apa? Dokumen tak strong lah Cik Izudin. Apa yang tak strongnya? I gaji RM3,000. Takkan tak lepas kot. Okay, I tak ada tanggungan pun. I bukan ada anak... Siapa? Okey, Cik Izudin, boleh tarik nafas dulu. Okay. I tak boleh tahu. Okay. I stress kalau dengar benda-benda macam ni. Buat-buat Cik Izudin, ya. Sebabnya, Cik Izudin baru-baru ni pernah buat loan, kan? Tak adalah loan. I buat kat kredit je. Jadi, lepas tu, I ada satu kes tu, I tak sempat nak bayar. Eh, tapi kenapa loan ni? Ha? I tak sukalah macam ni. Tak, masalah sekarang ni. Tak boleh ke you luluskan apa-apa ke? Ha? Kita di sini nak selesaikan masalah Cik Izudin. I tak boleh. You jangan cakap banyak, okey? I... Kenapa loan I tak lulus? Dah, masalah sekarang ni, dokumen Encik Zudin... I tengah drive, ni tahu. I tengah drive. Nanti tiba-tiba I accident ke apa? Ha? I dalam... I punya... insurans body, I tak bayar. Lepas tu, I punya road tax pun mati. So, I tak boleh. Inilah masalah Encik Zudin. Masalah Encik Zudin sekarang ni, Encik Zudin tak bayar. Maka Encik Zudin punya nama blacklist. Kenapa Cik Zudin nak marah-marah saya dengan tiba-tiba oh ni? Oh my gosh, OMG, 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 please. Saya telefon Cik Zudin ni dengan penuh hormat Cik Zudin. Takkan reason I tak bayar ke apa, I dah tak lulus. Sebab Cik Zudin ada sangkut dengan kad kredit. Okay, sekarang ni apa yang perlu I buat? I tak boleh, I tengah drive, I berhenti dekat tepi ni. Cik Zudin? What the fish? Okay, masalah sekarang ni yang Cik Zudin nak marah-marah saya ni kenapa? I nak kahwin tau. Okay. I buat loan, I nak kahwin. I dah tempah semua. Okay. Kenapa loan tak lulus? You tak faham ke hati seorang pengantin? Ya, Cik Zudin. You, ini, you jangan nak gelakkan I. Okay? Tak. I lelaki. Saya tak gelak. Saya sesemua, Cik Zudin. Saya sesemua. Okay, ya. Apa-apa you nak cakap sekarang ni? Okay, I dengar. Okay. Masalah sekarang ni, Cik Zudin nak marah saya ni kenapa? I bukan nak marahkan you. You tahu tak perasaan seorang pengantin bila... Ya, itu masalah Cik Zudin lah. Tak dapat. Sabar, Cik Zudin. Sabar. Eh. Cik Zudin buat sabar, buat relax, buat bertenang. Cuba Cik Zudin tarik nafas. Okay. Hembus. Tarik. Okay. Hembus. Kenapa ni? I biasa buat... Tak, Cik Zudin, saya tahu masalah Cik Zudin memang banyak masalah sekarang ni. Okay, I stress. Tak perlulah Cik Zudin nak marah-marah saya. Saya cakap baik-baik dengan Cik Zudin kan. I nak kahwin. What the fish, bulan 5 je I nak kahwin, tak lama lagi. Okay, so saya... tiba-tiba I punya loan tak dapat macam ni. You tahu tak perasaan I? Oh my gosh. Cik Zudin. Sabar. I kalau I nak buka baju. Jangan buka baju, Cik Zudin. I panas. You faham tak? Bila panas saya sedang buka baju. Betul. Oh my gosh. Oh, what the fish. Saya pun tengah panas, Cik Zudin, sekarang ni. Cik Zudin. Okay. Saya pun tengah panas juga dengan Cik Zudin ni. Ya, apa cerita panasnya dengan I? Yelah, sebab saya bukan daripada bank. Habis tu daripada mana? Daripada jail? Daripada penjara? Bukan. Daripada mana? Cik Zudin dengar dulu. Saya daripada Hot FM. What the fish? Cik Zudin! Is that pretty busy? Ya, saya busy. What the gosh, you? Maafkan saya, Cik Zudin. Maafkan saya. Pencinya macam ni. I call you back. Cik Zudin. Ya. Yeah. Saya cuma nak beritahu ni yang Cik Zudin dah terkena. Panggil hangi. Aku dah tahu dah. Pencinya.